الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسناتنا يفقه أقوالنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اللهم بارك لنا في هذا شهر رمضان، واعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان وقراءة القران. يا رحيم يا رحمن يا كريم يا منان. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله رب العالمين. Khairul ma'uhaikum bihi tahiyyatul islam wa tahiyyatul islam salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sidang penonton yang dirahmati Allah Azza wajalla, yang budiman Alhamdulillah Hari ini kita bersama dalam pengajian kitab 66 hadis Fadhilat Ramadhan Untuk kita sambung tajuk baru iaitu Fadhilat Qiyam Ramadhan Qiyam bermaksud bangun, bangkit, berdiri. Ia merujuk kepada satu solat yang dulunya tidak disebut dengan istilah sekarang ini, tetapi sekarang disebut dengan istilah tarawih. Tarawih berasal dari perkataan tarwihatun. Tarwihah bermaksud satu rehat. Kenapa? Penduduk Makkah dahulu Ketika mereka Mendirikan solat tarawih ini Setelah empat rakaat Mereka akan berhenti sekejap Dan akan tawaf Di Ka'bah Al-Musharrafah Selepas itu Tujuh pusingan Barulah sambung lagi Untuk rakaat yang kelima Dan rakaat yang Sampai rakaat yang ke-8 Untuk empat lagi Begitulah sekali mereka rehat bermakna telah pun menunaikan empat rakaat tarawih jadi sekali rehat tu namanya tarwihatun dua kali rehat itu disebut dengan musanna tarwihatani kalau tarwihatun setiap satu kali rehat tarwihatun itu telah menunaikan empat rakaat solat tarawih Maksudnya qiyam Ramadan Kalau tarwihatani Bermakna telah mengerjakan 8 rakaat Kalau tarawih Itu bermakna lebih daripada 8 rakaat Dari segi bahasa Salat tarawih itu sendiri Menunjukkan bukan 8 rakaat Tetapi lebih daripada 8 rakaat 9 sampai ke atas Kerana itu perkataan tarawih itu adalah jama' adalah plural bagi perkataan tarwihatun tarwihatun tarwihatani tarawih ini jamak taksir namanya jadi akhirnya perkataan tarawih ini menjadi suatu yang dimafhumi suatu yang dimaklumi diketahui sebut sahaja salat tarawih itu merujuk kepada solat yang didirikan selepas solat insya dalam bulan Ramadan dan ia solat sunat sehingga disebut dengan solat tarawih ataupun qiyam Ramadan gitu ya baik jadi ketika zaman Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam zaman sahabat tidak ada namanya tarawih ini cuma istilah itu timbul selepas itu. Adapun yang namanya solat, solat tu sendiri tu memang sudah ada hatta sejak zaman Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa baraka wasallam. Baik. qiyam Ramadan atau solat tarawih ini pada asalnya Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa baraka wasallam solat pada satu malam pada malam malam Ramadan lalu diikuti oleh orang yang sedar yang nabi sedang solat nanti kita akan bicarakan tentang perkara ini kemudian pagi esoknya para sahabat yang mengikut nabi malam tadi tak berapa ramai lalu cerita pada kawan-kawan yang lain lalu yang lain pun nak ikut juga Kemudian malam yang kedua semakin ramai jamaah yang hadir bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian pada malam yang ketiga setelah diketahui Nabi solat begini makin ramailah yang hadir lalu tak muatlah masjid ketika itu nah masjid ketika itu Uh, kecil sangat dalam uh, luas persegi yang sangat terhad. Kalau tuan-tuan, puan-puan sedang penonton yang budiman sekalian pergi ke Al-Madinah Al-Munawwarah yang namanya kawasan Ra'udah itu. Ha, itulah dia tapak asal Masjid Nabawi yang namanya Ra'udah tu dengan tiang-tiangnya itu. Nah, kecil kan, Naam. Sedangkan sahabat ramai ketika itu. Pada malam yang seterusnya yang keempat nabi tidak keluar sehingga sebahagian sahabat mengambil batu kecil batu kerikil dan dilambung dekat dengan dinding rumah bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana uh, masjid nabi itu sangat dekat dengan rumah Sayyidatuna Aisyah nah asal tempat nabi di uh, semadikan sekarang ini asalnya adalah uh, hujurah ataupun uh, uh, bilik Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha dipanggil hujurah sebab ia berasal dari perkataan hajar hajar bermaksud batu hajar batu kalau disusun dengan empat persegi sebegitu uh, maka dipanggil hujurah hujurah iaitu bilik kalau batu tu disusun tak menjadi bentuk empat dan tak lengkap pun mungkin bentuk separuh maka dipanggil hajir sebab itu kita kenal di Makkah itu ada satu binaan daripada batu bata juga asalnya sebelum diletak mama tu ya itu namanya hajir kenapa hajir sebab ia berasal daripada perkataan hajar batu tetapi tidak lengkap untuk dibuat satu bangunan ataupun satu bilik yang kedua Subhanallah Rumah Sayyidatuna Aisyah Dan rumah Ummahatul uh, Mu'minin yang lain Tidak dipanggil bait Rumah Tidak dipanggil manzil Rumah juga Tapi disebut bilik Nak tunjukkan apa tu Tawaduknya rumah-rumah isteri Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rumah mereka itu Sekadar seperti bilik sahaja Tidak luas Dengan tembok batu dan diletak tanah-tanah liat sebegitu. Nah, waktu itu belum banyak belum dibuat daripada batu lagi daripada tanah dan diletak serami-serami ataupun pohon-pohon kurma. Maksud saya daun-daunnya itu. Nah, maka di, diletak bersama dengan tanah-tanah di situ maka jadilah satu tembok. Subhanallah, begitulah sederhananya kehidupan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan isteri-isteri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin mengimbau perkara ini, al-faqir pesan pada yang menonton ini kalau berkesempatan menjadi tetamu Allah dan tetamu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam di Madinah tu sempat sempatkan diri pergi ziarah Museum Madinah Al Munawwara, uh, Mathaf Al Madinah Al Munawwara. Uh, di situ lebih kurang dalam 15 minit daripada tanah haram bumi Madinah uh, akan kita jumpa satu museum yang menyimpan sejarah-sejarah bumi Madinah yang sangat banyak. Antaranya replika Masjid Nabawi yang kita sebutkan ini dan rumah-rumah isteri bagi Nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, surrounding uh, raudah ketika itu. Nah, ha? maksudnya tempat raudah itu adalah masjid uh, surroundingnya itu. Se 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 sekadar gambaran sahaja uh, Katalah di sini raudah ni masjid Nabawi. Uh, sebelah kiri saya ni kan di sini tempat Nabi di semadikan. Uh, inilah namanya uh, hujrah bilik nah, walaupun disebut rumah tapi layak dipanggil bilik nah, kesederhanaan yang luar biasa bilik Sayyidatuna Aisyah di belakang ini ini namanya bilik Sayyidatuna Fatimah kan kita jalan untuk menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di depan itu sebenarnya adalah rumah Sayyidatuna Hafsah kemudian di tepinya rumah isteri-isteri baginda yang lain ha? bersusun di situ tu yang dalam riwayat menyebut ketika nak selepas asar setiap hari baginda akan keluar ke setiap rumah isteri-isteri baginda setiap rumah baginda akan pergi dan akan bermalam di rumah yang menjadi giliran isterinya pada malam itu maksudnya setiap sehari itu setiap malam itu ada seorang rumah seorang isteri di sini isteri lain pula ini lain pula dan riwayat yang menyebut Sayyidatuna Sa'udah selalu memberikan giliran malamnya kepada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha. Di ketika ummahatul mukminin yang lain radhiyallahu taala anhunna ajma'in mendapat satu malam, ternyata Sayyidatuna Aisyah mendapat dua malam. Kenapa? Sayyidatuna Sa'udah ketika Nabi mengahwini beliau Sayyidatuna Sa'udah ketika itu berumur 65 tahun ada riwayat menyebut 66 tahun maksudnya sudah agak berumur Sayyidatuna Aisyah itu masih muda gadis lalu kata beliau ya Rasulullah aku jadikan giliran malamku ini dibagi untuk Sayyidatuna Aisyah sebab itulah Sayyidatuna Aisyah paling selalu bersama dengan Nabi melihat hal ihwal Nabi mempelajari daripadanya dan bermanfaat daripadanya maka tidak pelik kalau beliaulah uh, isteri uh, ummahatul mukminin yang paling alim yang paling tahu hal ehwal bagi Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Uh, begitu ada sahabat sebab Nabi tak keluar pada malam yang keempat uh, dibaling di baling batu dekat dinding rumah Saidatuna Aisyah tadi. Uh, nah sebenarnya Nabi tahu tu. Kemudian ada yang panggil uh, as-salah uh, begitu lebih kurang pada Rasulullah. Akhirnya tak keluar Nabi sehingga pagi esoknya kita akan lihat nanti insyaAllah lalu Nabi pun berpaling badan baginda SAW kepada para sahabat dan baginda mengatakan bahawa apa yang kamu lakukan malam tadi tidak sunyi daripada pengetahuanku tetapi aku tidak keluar khashitu antufrada alaikum aku bimbang solat tarawih yang sunat ini menjadi nanti fardu ke atas kamu Itulah dia ke uh, kasih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepada uh, para sahabat dan umat ini keseluruhannya. Terus sahaja kita lihat muka surat 67 fadilat qiyam Ramadan iaitu solat tarawih. Solat tarawih hendaklah didirikan selepas solat insya' ah. Baru namanya tarawih. Siapa yang advance lepas Maghrib dah buat siap-siap tak nama Tarawih. Itu jadi solat sunat mutlak di Agutu sajalah. Gitu ya. Satu. Yang kedua, aa, tidaklah semestinya masuk waktu solat Isyak tu aa, baru Tarawih untuk orang yang bermusafir umpamanya yang mengerjakan solat jamak takdim. Kan solat Isyak dibawa kepada waktu Maghrib. Aa, lalu dia pun solat Maghrib tiga rakaatna sekali jamak dengan dengan isyak kemudian diqasarkan isyak itu sekaligus dengan dijamakkan ya jadi selepas itu kalau ikut waktu isyak dah masuk belum tak masuk lagi kan ketika itu dah boleh mengerjakan solat tarawih kenapa walaupun waktu asal isyak itu tak masuk lagi tetapi sudah dibawa isyak itu ke dalam waktu yang pertama iaitu jamak takdir boleh ya bermaksud orang yang memusafir kalau nak solat tarawih lah tak perlu menunggu solat insya nanti waktunya lepas dia kerjakan dengan sempurna ni mesti uh, mesti wajib dengan sempurna solat maghrib kemudian solat uh, insya Allah solat tarawih nah. Alhamdulillah pertama sekali orang yang solat tarawih seperti tidak berdosa kerana dosa diampunkan Allah Hadirin orang yang beriman Kalau sebut dosa diampunkan itu satu kenikmatan Satu kegembiraan Sebab dosa itu melambatkan Dosa itu memberatkan Maaf ya sudah kita sebutkan dalam pertemuan yang dulu Kalau buat sesuatu serba lambat kalau nak memahami sesuatu serba lambat Berbisnes maaf Lambat nak untung umpamanya. Pekerja-pekerja mungkin ada yang agak uh, ya, ada mungkin melawan ataupun uh, tak ikut uh, perintah ataupun arahan. Malah maaf dalam keluarga anak-anak sedikit uh, apa ni uh, tak dengar kata. Kadang-kadang uh, bukan anak-anak saja, mak anak pun sama. Kadang-kadang bapa anak pun hadirin Kemungkinan disebabkan dosa. Sebab itu, kalau ditampilkan dosa itu seperti titik-titik hitam yang ada di dalam diri seseorang itu, kalau dicermin, maka cermin itu akhirnya penuh dengan titik hitam. Maka kita tidak tahu hakikat sebenar diri kita. Sebab kita nak ber bercermin, tetapi tidak sebersih yang dahulu, sehingga kita pun tak tahu hakikat diri kita sebab di sini kotor di sini kotor di sini akhirnya kita tak tahu wajah kita betul-betul kotor ataupun kotonya yang ada di cermin itu begitu seseorang tidak dapat mencerminkan dirinya dengan cermin hatinya sebab cermin hatinya sudah hitam dengan noda-noda dosa dan sebagainya kerana itu kita bersyukur mana-mana ayat mana-mana hadis mana-mana amalan yang mengikis dan menghapuskan dosa ha, itu yang kita seronok dan untuk kita amalkan dalam hadis yang telah disebutkan sebelum ini daripada Sayyidina Abdul Rahman bin Auf sesungguhnya Rasulullah sallallahu taala anhu sesungguhnya Rasulullah alaihi wasallam bersabda inna syahra ramadhana syahrun faradallahu ala al muslimina siyamahu sesungguhnya bulan Ramadhan adalah bulan di mana Allah memfardukan orang Islam untuk berpuasa dalamnya. Yang ini saya tidak syarah ya hadirin sebab ini sudah kita lalui dahulu. Wa sanantu qiyamah. Aku sunahkan kamu untuk melakukan qiyam iaitu salat tarawih pada malam itu. Faman samahu wa qamahu imanan wa ihtisaba kharaja min adh-dhunubi yaumi waladatuhu ummuhu. Sesiapa yang berpuasa dan mendirikan qiyam iaitu salat tarawih dalamnya yang dilakukan dengan penuh keimanan dan pengharapan dia akan keluar daripada dosa-dosa bermaksud diampunkan dosa-dosanya seperti hari ibunya melahirkannya baby yang newborn baby tak berdosa kan begitulah dia orang yang uh, diampunkan dosanya asbab dia puasa dan dia berqiyamulail hadis ini riwayat Imam Al-Hakim dan Imam At-Tirmidhi Rahimahumallahu Rahmatan Wasi'ah Kita tidak syarah ya sebab Sudah kita syarahkan panjang pertemuan yang dulu Mari kita lihat hadis yang ke-49 Salat Tarawih menghapus dosa yang lalu ha, Sama juga dalam penghapusan dosa Daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama bersabda Man qama ramadana imana wa ihtisaba ghufira lahu taqadda ma taqaddama min dhanbi Sesiapa yang berqiyamul lail maksud yang solat tarawih pada bulan Ramadan dengan penuh keimanan apa dia tahu ini datang daripada Allah dan pengharapan mengharapkan ganjaran hanya daripada Allah bukan pujian daripada makhluk diampunkan kepadanya dosa-dosanya yang telah قالوا الحمد لله ماشاء الله حديث في الروايات إمام البخاري للإمام مسلم حديث نيل الروايات للإمام مالك إمام احمد إمام ابو داود إمام أترمذي إمام النسائي إمام ابن ماجة إمام الدارمي إمام البيهقي إمام الطبراني إمام بن حبان إمام الرزاق إمام أبو عوانة الإمام الفكيهي رحمهم الله rahmatan wasi'ah. Alhamdulillah diampunkan dosa. Siapa yang tidak berdosa yang namanya nama ada Adam ini, yang namanya anak Adam ini, kullu bani Adama khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Yang namanya anak Adam itu berbuat kesalahan dan dosa dan yang sebaik-baiknya orang yang berbuat dosa itu iaitu dia kembali kepada Allah dengan taubat. Macam mana nak taubat? Kembali pada Allah satu dengan istighfar, astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itu bacaan yang paling fasih dan paling tepat. Pun begitu kalau nak dibaca dengan dhammah, astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyumu wa atubu ilaih pun boleh juga. Ada kesempatan nanti kita syarahkan kenapa jadi al hayya al qayyuma Kenapa jadi al hayyu al qayyumu Nah, boleh dua-dua cara membacanya. Uh, tetapi ada sebabnya. Nah, se kadar uh, sepintas lalu dahulu membaca dengan al hayya al qayyuma itu yang dipanggil sebagai uh, naat semaktu. Asalnya adalah Astaghfirullah Al-Azima Al-Hayya Al-Qayyuma Asalnya Tetapi terputus dengan al la ilaha illahu atu. Nah, Kalau tidak ada ayat itu Dia akan jadi Astaghfirullah Al-Azima Al-Hayya Al-Qayyuma Nah, dalam nahu dipanggil naat yang terputus, yaitu sifat yang terputus. Terputus dengan apa? Dengan ayat الذي لا اله الا هو اصله استغفر الله العظيم الحي القيوم tapi terputus dengan الذي لا اله الا هو itu satu dibaca الحي القيوم itu karena istinaf istinaf adalah ayat baru kenapa استغفر الله العظيم satu ayat الذي لا اله الا هو dua ayat ayat yang ketiga al hayyul qayyumu ah ha, baik bila dia jadi istinaf ayat yang baru dia baca al hayyu dia akan jadi khabar khabar mesti memerlukan mubtada mana mubtada mubtadanya itu mubtada yang mahdhuf yang tidak ada asalnya adalah huwa al al qayyumu tapi bukan huwa yang kedua tu diingat ya astagfirullah Alladhi la ilaha illahu Situ adalah cara berhenti yang paling tepat Jangan Astaghfirullahaladzim Alladhi la ilaha illa Bawalah Huwal hayu Itu tidak tepat nah, ha? Kenapa? Sebab Alladhi la ilaha illa Allah yang tidak ada Tuhan melainkan Kan ayat tak cukup tu Asalnya Illahu tapi kita ambil hu tu untuk masuk ke sebelah al al qayyumu nah asalnya adalah hu tu miliknya ayat yang kedua astagfirullahal azim ayat yang pertama istinaf ayat baru allazi la ilaha illahu ayat yang baru ayat yang kedua baru huwa nah al hayyul qayyumu tapi asalnya huwal hayyul qayyumu tapi tak ada sebut huwa kerana menjadi mubtada mahdhuf ini ha, panjanglah ceritanya ni. Nanti kita sambung insya-Allah nah Ustaz dengan, dengan dengan, Syahid perangkat nanti. Uh, dalam pertemuan uh, nanti akan datang nah ha? akan datang. Supaya kita baca dengan betul, hadirin tolong betulkan yang kita baca selama ni alhamdulillah bagus cuma kurang tepat ya. Uh, berdosa tidak tetapi maknanya itu tidak lengkap. Jadi bacaan yang paling tepat

tepat. Nah, kenapa hu itu sebenarnya bukan milik huwal hayyul qayyum tapi miliknya ayat ini tadi. Nah, baik. Jadi betulkan hadirin, dia tidaklah berdosa uh, yang kita selalu berzikir munajat itu betulkan sedikit sahaja. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Uh, sudah kita sebutkan tadi, ma taqaddama min dambihi diampunkan dosanya, maksudnya dosa-dosa kecil yang telah lalu seterusnya mendapat pahala seolah-olah berqiyamul lail sepanjang malam masya-Allah pahala seolah-olah berqiyamul lail sepanjang malam akan didapati jika mengerjakan solat tarawih dan witir sehingga imam selesai mengimami keduanya saya dah sebut kita dah sebut dalam pertemuan yang dulu tolong diingat siapa yang jadi imam dan makmum juga berhenti sama-sama berhenti begini kita di rumah paling bagus kita solat dengan witir sekali kenapa sebab nanti kita takut tak terbangun witir nanti waktu nak sahur nanti tu kalau memang dah pasti tak apa tu nah jadi macam mana solat tarawih 20 rakaat tutup terus dengan witir 3 rakaat ataupun siapa yang mungkin solat 8 rakaat tutup dengan witir 3 rakaat itu ya. Kenapa kita nak ambil pahala ini? Mari kita lihat apa pahalanya. Daripada Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu taala anhu berkata, "Sumna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama fi Ramadan." Kami telah berpuasa bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa pada bulan Ramadan. Falam yakum bina hatta baqiya sab'un min ash-shahri baginda tidak qiyam iaitu tidak solat tarawih bersama kami sehingga berbaki tujuh hari lagi daripada bulan tersebut Nah, ha, tujuh hari lagi bermakna kalau uh, hari itu 30 maksudnya malam yang ke 23 kalau hari itu 29 ramadannya bermaksud malam yang ke 23. Uh, dua ha, begitu baik maksudnya nabi 1 2 3 4 5 6 7 tak solat tak solat tarawih berbelah-belah tak solat tarawih ha tu yang hadirin kerana itu kita kena ikut ulama nah ha, kenapa kalau kita ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat nabi cuma tiga malam sahaja itu pun bermula pada malam 22 ataupun malam 23 macam macam tu ah ha. Bukanlah maksud saya ni tak ikut Nabi, ditolong fahami elok-elok ni. Maksud saya begini. Ulama'-ulama' itu menyimpulkan. Apa yang dibuat oleh Nabi itu, kita ikut. Apa yang tak dibuat oleh Nabi, tak semestinya tidak ikut. Nah, Bukankah Nabi tak solat satu Ramadan, dua Ramadan, sampai 10, 11, sampai 20 pun Nabi tak solat. Nah, kalau kita nak guna kaedah, apa yang Nabi buat, kita kena buat. Bermakna? Ah ha, itu kan Nabi Nabi apa yang Nabi buat? Nabi tak solat pun satu sampai 22 tu. Orang kita begitu juga ke? Tidak. Ha, sebab itu apa yang Nabi tak buat tak semestinya kita tak buat. Boleh hadirin? Ha, nanti kita bicara panjang bab ni ni. Sebab itu nanti kita lihat di zaman Sayyidina Abu Bakar, zaman Sayyidina Umar berbeza. Hatta zaman Sayyidina Umar lah yang solat tarawihnya itu setiap malam berjamaah di masjid diimami oleh satu imam sayyiduna am um, sayyidina ubay bin ka'ab yang mengimaminya adapun zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nah zaman nabi tiga malam saja nabi solat malam 20 nah, di sini kita lihat ya malam 23 malam 24 malam 25 saja nah saya nak Abu Bakar As-Siddiq pun begitu juga seperti Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Satu. Dan zaman Saidina Abu Bakar As-Siddiq, zaman Nabi, nah zaman Saidina Abu Bakar As-Siddiq sembahyangnya berkumpulan, ada yang seorang-seorang, ada yang berkumpulan mungkin satu kumpulan tiga orang Satu kumpulan empat orang Satu kumpulan lima lebih kurang Sampai sepuluh Scattered dalam satu masjid Zaman Serena Omar Omar sayyidina Umar kumpulkan semuanya dengan satu imam itulah uh, ulama kita jumhurnya mengatakan inilah dia bidah hasanah yang dilakukan oleh sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu itu yang kita ikut sekarang ini hadirin naam mari kita sambung bermakna tujuh hari lagi nak habis baru Nabi solat iaitu cuma malam ke-23 Masya Allah faqama bina hatta zahaba thuluthul lail lalu baginda qiyam bersama kami sehingga berlalulah sepertiga malam Allah sepertiga malam tuan-tuan tahu yang dikatakan malam maghrib nah sampai subuh fajar uh, fajar sadiq Nah, bagi tiga, satu per tiga yang awal, satu per tiga yang kedua, satu per tiga yang akhir. Nah, solatnya sehinggalah berlalu satu per tiga malam, barulah solat enam. Baik, kita habiskan hadis ini dahulu. Hadirin untuk kita rehat sebentar. Kita tengok habiskan hadis, habiskan hadis, habiskan hadis ini dahulu, insyaAllah ya. Bismillahirrahmanirrahim. ثم لم يقم بنا في السادسة نعم nah, begini kita habiskan bacaan matan hadis ini dahulu kita akan sambung selepas ini insyaallah ya baik فقام بنا في الخامسة حتى ذهب شطر الليل فقلت يا رسول الله لو نفلتنا بقية ليلتنا هذه قال صلى الله عليه وآله وسلم إنه من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب الله له قيام ليلة ثم لم يصلي بنا ولم يقم حتى بقي ثلاث من الشهر فقام بنا في الثالثة وجمع أهله ونساءه حتى تخوفنا أن يفوتنا الفلاح قلت وما الفلاح قال السحور إن شاء الله حضرين كتاب كان سامبون بالبشران selepas ini insya-Allah berehat 5 minit hadza wabillahi at-tawfiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Kembali hadirin hadith yang ke-50 Daripada Sayyidina Abu Dhar al Ghifari Berkata Sumna ma'a Rasulillah Sallallahu alaihi wa alihi Wa sahbihi wa Di Ramadhan Kami telah berpuasa bersama dengan Rasulullah Sallallahu alaihi wa alihi wa Pada bulan Ramadhan Allah SWT Mereka dapat bersama dengan Nabi berpuasa itu Allah kita kalau mimpi jumpa dengan Nabi itu sangat mengembirakan melihat daripada jauh para sahabat melihat oh sudah mengembirakan bagaimana kalau melihat dekat-dekat bersama pula dengan Nabi Allah itu satu ke nikmatan yang sangat besar saya teringat apa yang disebutkan oleh Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah seorang ulama besar di bumi Syria beliau mengatakan Al-Imam Ibn Hazm beliau itu dalam bab fiqah kadang-kadang jadi seperti rigid sedikit sebab mereka ini bermadhab dengan madhab yang zahiri tetapi kalau dalam bab cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat nampak dari segi pengucapan dan tulisannya sehingga beliau mengatakan Al Imam Ibnu Hazm mengatakan lau anna ahadana sajada tula umruhu ما بلغ ركعتين يصليهما صحابي وراء النبي صلى الله عليه وعلى وسلم لو أن أحدنا سجد طول عمره كلو أدد أن ترك التجن صلاة سبحانه هدوبنا صلاة سهجة ما بلغ ركعتين يصليهما صحابي وراء النبي صلى الله عليه وعلى صلى الله عليه وسلم تأكد بطلوان yang yang sahabat sempat solat bersama dengan Nabi dua rakaat itu. Kenapa? Melihatnya itu. Nah, sehingga ulama mengatakan lam takun hunaka dirasatun Yaqumu biha. Memang benar tidak ada suatu research penyelidikan daripada sahabat ketika itu walakin kanat hunaka suhbatun yanamuna biha tetapi di sana ada satu kenikmatan yang dirasai oleh para sahabat yaitu bersahabat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falam yaqum bina hatta baqiya sab'un minash-shahr. Baginda tidak qiyam yaitu tidak solat tarawih bersama kami sehingga berbaki tujuh hari lagi daripada bulan tersebut. Bermakna barulah Nabi solat tarawih malam yang ke-23. Faqama bina hatta dhahaba thuluthal-lail. Lalu baginda qiyam bersama kami sehingga berlalulah sepertiga malam. Selepas isyak tu, ambil mudah-mudah ya. Katalah ambil mudah-mudah. Masuk maghrib pukul tujuh. Masuk subuh pukul enam. Berapa jam tu? Nah, baik. Jadi, satu pertiga pertama lebih kurang sampai pukul sebelas. Satu pertiga kedua sampai pukul tiga. Nah, satu pertiga yang akhir pada pukul tiga sampai akhir. Haa, nah, lebih kurang lah kata tu. Nah, baik di setengah tempat berbeza pula hadirin baik jadi habis sampai habis tu sampai sampai pukul 11 oh Allah semayang tarawih ya. sampai pukul 11 habis lama Nah, ha? ha? ha, masya-Allah baik faqama bina hatta dhahaba thuluthul lail thumma lam yaqum bina fi sadisah pada malam yang keenam maksudnya malam ke-24 yang keenam yang berbaki tu bermaksud malam yang ke-24 apa uh, Nabi tidak bersama dengan kami kemudian baginda kembali tidak qiyam bersama kami pada hari yang ke-6 bermaksud hari yang ke 6 yang berbaki hari yang ke-24 fa bina fil khamisati hatta dhahaba shatrul lail lalu baginda qiyam bersama dengan kami untuk kali kedua ya pada hari yang ke-5 maksud hari ke-5 yang berbaki sehingga berlalu setengah malam lagi panjang Allah Malam 23 solat 24 tak solat 25 solat Tapi kali ni pederah sampai pukul Sampai tengah malam pukul 12 Allahu Akbar Allah. Itu mujahadah para sahabat Dan Rasulullah SAW Fakultu, Lalu kata Abu Dhar Al-Ghifari Ya Rasulullah Wahai Rasulullah Lau nafaltana baqiyata laylatina hadihi Bagaimana sekiranya tuan jadikan nafilah pada malam yang berbaki ini bersama dengan kami? Ah, maksudnya malam yang berbaki itu bersama dengan kami lah ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wa, wa baraka wasallam? Innahu man qama ma'al imam hatta yansarifa kataballahu lahu qiyamah lailatin. Sebab so, malam yang kedua ni Bermakna, ya Rasulullah bersama dengan kami lah, daripada 12 ni sampai habis, supaya dapatlah fadilat sepenuh malam. Jadi, kata Nabi, ada satu amalan yang kalau kamu buat, dapat seperti itu juga. Apa dia? Sesungguhnya, sesiapa yang solat atau qiyam, iaitu solat tarawih bersama dengan imam, sehingga selesai, di sini tidak disebut solat witi, eh? qiyam ni maksudnya, solat tarawih secara khusus. Tapi kalau sekali dengan witi termasuk juga Maka Allah akan menulis pahala baginya Seperti qiyam semalam penuh Hadirin tolonglah sama-sama kita ya Apa dia Solat sama dengan imam sampai habis Kalau imam tu solat sampai insya Insya Allah kita ikut Kalau imam tu solat sampai Witir Witirlah kita Nah, nah ni tolong diingat um, Untuk tahun-tahun yang akan datang kalau tidak ada PKP macam lah ya kan kita nanti akan solat balik di surau masjid insyaallah nah tolong diingat tuan-tuan kita biasa solat 23 rakaat tarawih dan witir katalah kita pergi satu masjid atau surau di mana-mana sajalah imam tu solat 8 rakaat tarawih dan witir 3 jangan balik maksudnya buat juga seperti uh, imam buat kita nak ambil pahala ni tadi ni kenapa Nabi sebut siapa yang solat peyam, tarawih bersama dengan imam sehingga selesai kata ulama kalau dia witir sampai witir kita ikut nah jadi kita ikut cuma 11 rakaat sajalah nanti di rumah kita sambung balik solat witir baik sekejap lagi saya akan bagi tahu macam mana cara nak sambung Maka Allah akan menulis pahala kepadanya seperti qiyam semalam penuh. Alhamdulillah, kita bersama dengan keluarga di rumah kan. Setiap malam kita dapat pahala seperti mengerjakannya semalam penuh. Mengerjakannya bukan calang-calang hadirin. Diumpamakan sebegini kata ulama. Selepas solat maghrib, ada seorang hamba Allah ni contoh solat sunat mutlak ataupun solat apa pun dua rakaat habis salam angkat dua rakaat salam angkat dua rakaat salam tak berhenti sampai subuh ha itulah pahala kita dapat ha kerana itu jangan solat tarawih seorang-seorang ajaklah kawan kalau letih sangat ikut cara kita lah semampunya kita buat ha, tak baca yang panjang-panjang baca yang pendek-pendek uh, surah-surah -pendek, lazim Kenapa? Jangan luput pahala ini. Pahala apa? Pahala dapat qiyamu sepenuh malam. Nah, ingat lagi cara yang kedua dulu. Jangan lupa membaca dua ayat yang terakhir surah Al-Baqarah. Amanar <tik> rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minu sampai akhir. Yang ketiga apa? Solat subuh berjemaah. Tiga yang kita pesan dulu kan. Baik, kita teruskan. Ah Nabi tenangkan Abu Dhar wahai Abu Dhar. Sebenarnya kalau saya tak bersama lebih kurang ya. Sebenarnya selepas tengah malam ni saya tak bersama dengan kamu pun akan kamu dapat juga pahalanya seperti mengerjakan sepenuh malam dengan syarat kamu solat bersama dengan imam. Dalam hadis ini zahirnya hatta solat tarawih saja. Zahirnya sebab di sini disebut perkataan man qamah. Man qama Qama di sini qiyam Qiyam ini lebih merujuk pada solat tarawih Sebab itu kata ulama Siapa yang sempat solat tarawih Dapatlah dia pahala ini nah, Yang lain mengatakan begini Solat tarawih dan witi Sebab dia habiskan solatnya dengan witi Maka pendapat itulah lebih baik Untuk kita jangan terluput pahala yang besar ini Summa lam yusalli bina Lepas tu Nabi tak solat lagi Bersama dengan kami Walam yakum hatta baqiyya thalathun Mina syahar Dan tidak berqiyam bertarawih Sehingga berbaki tiga hari lagi Daripada bulan tersebut Tak ada Nabi tak turun Malam ke 26 Apa yang berlaku Faqama bina fithalithah Lalu baginda qiyam bersama kami Pada malam yang ketiga yang berbaki maksud iaitu malam ke-27 turun lagi ingat tadi nabi solat pada malam 23 malam 25 ha ni malam ke-27 tu yang saya sebut tadi ha, tiga malam nah ha, tiga malam nabi yang saya sebut mula-mula tadi ha, dibetulkan ya bukan tiga malam berturut-turut maafkan saya ha, tiga malam diselang malam 23, 24 tak solat, 25 solat, 26 tak solat, 27 solat. Ha, senang kita ingat, 23, 25 dan 27. Apa yang baginda buat? Wa jama'a ah ahlahu wa nisa'ahu hatta takhawafna an yafutana al-falah. Baginda kumpulkan keluarga dan isteri-isteri baginda sehingga kami takut kehilangan al-falah. Fa qultu qultu ada uh, yang lain bertanya dengan Abu Dhar Al Ghifari wal wa falah apa falah tu qala as-suhur iaitu makan sahur ana masyaallah jadi kenapa nabi pulun buat amal itu hatta sampai akhir nak sampai ke subuh sampai kami takut-takut tak sempat nak sahur Nah, jadi begitulah nabi sallallahu alaihi wa alihi membangunkan qiyam boleh kita tahu hadirin Naam, di awal Nabi solat hanyalah tiga kali sahaja iaitu pada malam 23. Panjangnya sampai 1/3 malam yang pertama sekitar pukul 12 pukul 11 baru habis. Nah. Baik. Kemudian Nabi solat pada malam yang ke-25 panjangnya tu dipanjangkan sampai tengah malam pukul 12 pukul 1 macam tu. Barulah malam yang akhir Nabi solat pada malam yang ke-27 Maka tiga malam sahaja Nabi solat tarawih Nam hadirin Subhanallah ini petunjuk daripada Nabi Bukanlah bermakna Kalau Nabi solat tiga malam tu Kita hanya tiga malam saja Tak Itu yang disebut tadi tu Tak semestinya apa yang Nabi tak buat Kita tak buat Kalau kita ikut Nabi betul-betul Tiga malam itulah kita buat Dahlah bukan semua malam Tiga malam tu pun pilih-pilih Malam apa? 23, 25, 27 Ada ke orang buat lagu ni? Ha, <tid> tak ada kan? Seawal satu Ramadan Kita dah solat tarawih Masya Allah nah, Nampak hadirin Bermakna Apa yang Nabi tak buat Tak semestinya kita tak buat hmm, Itu satu hukum Dalam kaedah menyebut Atarku At Nanti kita akan lihat Atarku At la yantajuh hukman La yaktadhi an Wala ijabah sesuatu yang Nabi tinggalkan tak buat bukan menunjukkan suatu hukum sama ada man'an jangan dibuat uh, ataupun ijab uh, naklah uh, dibuat uh, tidak sebegitu ya naam hadis tadi riwayat al-imam an-nasai dan al-imam ibnu khuzaimah rahimahumallahu rahmatan wasi'a naam mari kita lihat pada muka surat yang ke-71 fadilat memberi makan kepada orang yang berpuasa. Alhamdulillah hadirin bagi makan ni taklah semestinya kita kena duduk bersama dengan mereka makan. Satu. Yang kedua, bagi makanan tak semestinya memang makanan tu. Apa dia nasi ayam ke, bubur lambuk ke, ayam pircik ke. <laughs> Maaf, hadirin sekadar menyebut. Naam, cendol ke. Ha tak semestinya mungkin kita bagi kurma nah mungkin kita bagi air nah satu yang kedua uh, janganlah nanti semua nak berebut bagi kurma semata-mata pasal orang yang berpuasa sunat mula-mula makanan yang dimakan adalah buah kurma kita pun bagi buah kurma tak mau nak bagi nasi dan sebagainya pasal kita dok ingat apa yang dimakan yang pertama itulah yang akan menjadi pahala untuk orang yang bagi sebenarnya tidak nah apa pun yang kita bagi yang mereka makan nanti termasuk dalam pahala yang kita nak ceritakan di sini nah, supaya kita jangan nak berebut bagi ayat kurma ayat kurma nasi yang tak bagi pasal apa nasi kan makan lepas kurma hang dapat pahala paling besar pasal hak mula-mula dimakan oleh orang yang berpuasa adalah buah kurma ha, nah, tak lagu tu nah jadi hadirin ini umum Apapun yang kita bagi Maka dimakan oleh orang yang berpuasa itu Pahalanya kita akan lihat sebentar lagi Hadis yang ke-51 mendapat dua pahala Pahala dirinya yang berpuasa Dan pahala sesiapa sahaja yang berbuka puasa Dengan makanan yang diberikan olehnya Disebut makanan di sini sebab umum Sebab makanan itu lebih mudah difaham Termasuk juga Uh, termasuk juga uh, ayat ana kalau kita bagi ayam daripada Sayyidina zaid ibn khalid al-juhani bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi bersabda man fattara saiman sesiapa yang memberi makan kepada orang yang berpuasa ber, siapa siapa saja yang berpuasa orang miskin berpuasa orang kaya pun berpuasa orang merdeka berpuasa orang hamba pun berpuasa nah hatta yang orang dalam tawanan pun berpuasa juga hmm, jadi dapatlah pahala ini kana lahu mithlu ajrihi untuknya pahala seperti pahalanya orang yang berpuasa itu maksudnya dia akan dapat dua pahala tadi itu dia sendiri berpuasa dapat pahala pahala orang yang berpuasa tu yang makan makanan dia tu yang minum minuman dia tu dia juga dapat pahala orang itu. Ghaira annahu la yanqusu min ajri as-saimi syai'a. Tetapi tidak berkurang sedikit pun pahala orang yang berpuasa. Hmm. Orang yang berpuasa tadi walaupun pahala dia dapat kat kita tak berkurang pun pahala dia tu. Ha. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Imam At-Tirmizi, Imam Ibnu Majah, Imam Ibnu Hibban dan Imam Al-Baihaqi. Hadis ini diriwayatkan juga oleh Imam An-Nasai, Imam At-Tabarani, Imam Abdul Razak, Imam Ad-Darimi, Imam Ibn Hibban dan Imam Ibn Bishran rahimahumullahu rahmatan wasi'a. Wa Subhanallah hadirin, kalau kita bagi makanan untuk orang yang buka puasa, berpuasa dia makan dengan makanan kita itu pahala orang tu dapatkan kita juga. ...dan tidak dikurangi pun pahala dia sendiri. Kalau kita bagi pada orang-orang yang berpuasanya bukan senang... ...contohnya orang yang bekerja sebagai buruh binaan umpamanya... ...bukankah kepayahan berpuasa itu menahan panas dan terik itu... ...daripada pagi sehingga mungkin petang, letihkan berpuasa lagi letih lagi banyak pahala kan jadi kalau kita bagi dengan mereka lagi besar pahala kita satu sama juga kita bagi dengan pelajar-pelajar uh, di pondok-pondok di madrasah-madrasah nah mahasiswa dan lain-lain uh, pahala besar sebab mereka itu uh, orang yang jernih hatinya belajar menuntut ilmu pahalanya sangat besar pahala mereka itu dapat kat kita juga Allah kalau bagi dengan anak yatim, Allah, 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 pahalanya lagi besar. Ada besar, eh? tapi kalau bagi dengan Tok Guru, dengan orang salih, dengan awliya, sudah pasti puasa mereka tu kualitinya tak sama dengan puasa kita. Besar lagi pahalanya. Itu baru seorang. Kalau siapa yang lebih dari segi hartanya bagi pada satu pondok, Allah pada satu universiti Satu sekolah Satu jamaah masjid Allah Betapa seluruh pahala mereka itu Yang datang makan tu kan Alhamdulillah di surau masjid kita ini Tambah lagi orang Malaysia Kalau badan madama ni uh, Masya Allah mudah lah Kita uh, di kalangan orang yang dermawan Alhamdulillah Kadang-kadang berkebut-kebut uh, Malam ni nak booking uh, Untuk dua ribu Yang makan tu dua ribu orang Tapi malam ni dia booking malam esok dia nak booking juga dah ada duit lebih apa salahnya pahala semua 2000 orang tu yang makan itu siapa pelbagai orang ustaz ada masyayikh ada orang biasa ada pelajar-pelajar ada Allah orang yang sangat lapar betul-betul mengharapkan makanan itu dan dia berpuasa ada seluruh 2000 orang itu pahalanya dapat ke orang ini hadirin itulah dia orang yang ada ilmu gunakan ilmu untuk berbuat kebaikan dan menggapai keredaan Allah dan ganjaran yang sebanyak-banyaknya. Orang yang banyak duit, gunakan kelebihan duit itu. Orang yang ada kuasa, gunakan kekuasaan itu. Sehingga pahalanya dapat pada mereka dengan keistimewaan duit, keistimewaan ilmu, keistimewaan kuasa yang ada padanya hadirin, siapapun kita, jangan terlepas berbuat yang sebegini. Naam. Baik, begitulah dia pahala orang yang memberi makan kepada orang yang berbuka puasa. Saya teringat dua tahun yang lepas, Alhamdulillah. Saya tak ingat setahun lepas ataupun dua tahun lepas, saya berkesempatan berpuasa di Tanah Haram, Alhamdulillah. Dan pada... 10 pertengahan itu ketika nak balik ke uh, ke Jeddah nak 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 fly balik ke Malaysia ke Malaysia saya lihat pelik sedikit kenapa uh, kereta yang kami lalui itu saya melihat di tepi-tepi jalan ada beberapa kereta yang tengah stop jalan menuju ke Jeddah saya jadi hairan kenapa kalau nak katakan uh, kereta rosak banyak sangat yang rosak kalau begitu dan driver driver kami ni dia park dan dia pergi ke salah satu kereta itu subhanallah terus ada seorang alhamdulillah seorang lelaki dan diturunkan tingkap dan dia tanya kam nafar berapa ramai yang ada di dalam uh, kereta kami ini tadi kami ada dalam sekitar 9 ke 8 orang uh, tamania ya, am nafar uh, lalu apa yang dia buat dia keluarkan dia bagi tahu dengan isteri dan anaknya yang dalam kereta tu dikeluarkan uh, masya-Allah 8 ataupun 9 uh, uh, kis uh, plastik nah yang dalam satu plastik tu ada air kosong, air mineral, ada laban susu masam, ada sedikit uh, roti arab, nah kuih arab nah dan satu lagi buah kurma dalam satu pack, tu. Ha dia bagi kami 9. Masya-Allah tabarakallah nah. Itu dia kalau di negara Arab yang namanya sabil ni namanya sabil nah sedekah sebegini berebut-rebut mereka nak bagi pada orang tuan-tuan pergilah nanti yang belumlah masuk saya ya. ketika Ramadan ni ya Allah di Makkah Madinah kalau kita pergi di Masjid An Nabawi dengan Masjidil Haram tu masing-masing orang tarik kita nah nak duduk tempat dia makan simple ya bukan macam kita dengan berat ni ni simple je ya? nasi Arab tu dia potong pat laban nah kemudian kurma ayak ada yang ayak kotak ada yang ayak mineral tu ya simple sangat-sangat depa nak ambil pahala ni ha masya-Allah dah di booking dah tempat ni jangan orang lain ambil nah ha, masya-Allah tabarakallah itulah hadirin uh, suasana yang sangat saya terharu melihatnya kalau kita buat di Malaysia ni dia pun bagus juga masya-Allah letakkan katalah kita buat nasi ayam umpamanya kan dalam 50 bungkus nanti kita keluar nanti sekarang Alhamdulillah agak longgar sedikit pihak pemerintah kita pihak kerajaan bagi sedikit kelonggaran dapat kita berjalan lebih sedikit bang kali boleh kita cari stesen minyak dan kita bagi berapa bungkus siapa yang jaga di stesen minyak tu nak saudara-saudara uh, mungkin Bangladesh kita ataupun yang bekerja di petrol pump tu silakan. Ya ataupun kita jumpa adik-adik di pelajar mana-mana call a uh, pengetua dia uh, untuk uh, esok tak perlu masak, manurasa uh, kita akan bagi beberapa apa. Ha gitu ya. Banyak sangat jalan hadirin untuk kita berbuat amal. Satu lagi yang saya buat saya terharu Uh, orang Malaysia kita ini subhanallah saya menginap di satu hotel ya dekat Bukit Ajiat tu saya berjumpa dengan seorang uh, Melayu kita uh, yang uh, barangkali manager juga ya uh, dengan ada ada kerjasama dengan hotel tu saya tengok selepas asar dia yang bagikan pek-pek makanan Nah, saya tanya dengan orang Arab tu become uh, bihabbah satu ni berapa approximately dia kata sekitar dalam 5, 15 15 rial 12 rial begitu nasi arab tu subhanallah dibagi seronok saya tengok ramai mai masyaallah bagi semua satu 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 saya tanya dengan abang tu ini macam mana dapat ni beliau katakan kawan-kawan kita di Malaysia bagi duit dengan dia khas untuk berbuat amal sebegini Allah memang hadirin di Makkah Madinah tu kan ramai juga orang-orang Indian subcontinent yang apa ini kalau dalam bab-bab sebegini ramailah mereka hadir. Ha, nah, juga saya. Itulah di bulan Ramadan di Makkah Madinah yang saya nampaklah ya sangat meriah sekali dalam bab memberi makan kepada orang yang berpuasa ini. Masya-Allah. Kita di Malaysia pun alhamdulillah orang-orang kita di Malaysia ini dalam bab menderma ini bersedekah sangat uh, baik sekali dan mudah-mudahan diteruskan sampai bila-bila insya-Allah. Mari kita lihat di dalam lafaz Imam Ibn Khuzaimah dan Imam An-Nasa'i rahimahumallahu rahmatan wasi'ah disebut man jahaza ghaziya sesiapa yang mempersiapkan orang yang berperang au jahaza hajja mempersiapkan orang yang menunaikan haji maksud keperluan untuk berperang dengan kudanya zaman dahulu ya dengan peralatan tombaknya dengan air dan sebagainya makanan juga perubatan begitu juga orang yang pergi haji kan orang dahulu pergi haji dengan uh, untanya ya, dengan perjalanan kaki dan sebagainya dipersiapkan untuk mereka tidak terkecuali macam ini juga zaman moden dengan kita boleh bagi sponsor tambangnya ataupun duit belanjanya apa sahaja au khalafahu fi ahlihi atau menggantikannya menguruskan keluarganya dia tak bagi pun duit pada haji ini tapi keluarga yang ditinggalkan dia yang akan jaga kana lahu mithlu ujurihim min ghairi an yanqusa min ujurihim syai'un baginya pahala seperti pahala mereka Allah Masya Allah atau memberikan makan orang yang berpuasa oh, lupa saya nak atau fattara ataupun memberi makan kepada orang yang berpuasa maka baginya pahala seperti pahala mereka Allah kalau orang yang berperang pahalanya seperti pahala perang orang yang pergi haji pahalanya seperti orang yang mengerjakan haji pahala orang berpuasa seperti pahala orang yang berpuasa tanpa dikurangi pahala mereka sedikit pun alhamdulillah mari kita lihat hadis yang terakhir untuk kita bincangkan pagi ini mendapat doa rahmat daripada malaikat malaikat kalau mendoakan dimakbulkan oleh Allah sebab mereka tidak maksiat pada Allah dan mereka lakukan apa yang diperintahkan oleh Allah. Daripada Sayyidatina Ummu Ammara radhiyallahu taala anha. MasyaAllah inilah satu-satunya yang kita sebut nah. Selain daripada Sayyidatina Aisyah maksud saya iaitu periwayat daripada perawi daripada um, perempuan. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda Inna sa'ima idha idha akala 'indahu lam tazal tusalli 'alayhi al-mala'ika hatta yafrugha min ta'ami. Sesungguhnya orang yang berpuasa apabila orang berpuasa yang lain makan bersama dengannya para malaikat akan sentiasa iaitu merahmati sentiasa bersalawat iaitu merahmati ke atasnya sehingga selesai daripada makannya Allah tengah makan tu malaikat bersalawat iaitu memohon rahmat kepada Allah untuk dia siapa tak mahu hadirin sampai bila sampai habis makan riwayat Imam Ahmad Imam At-Tirmizi dan Imam Al Baihaqi mari kita lihat huraian muka surat 73 jika memberi makan kepada orang yang berpuasa di luar Ramadan memiliki ganjaran pahala yang besar, maka di dalam bulan Ramadan pastilah ganjarannya lebih besar yang kita sebutkan semuanya tadi tu di luar Ramadan tu kita bagi makan orang yang berpuasa pahala kita jadi double pahala puasa kita dan pahala dia tu di luar Ramadan dalam bulan Ramadan macam sekarang ni alhamdulillah tambah besar lagi memberi makan kepada orang yang berpuasa termasuk di dalam amalan sedekah dan sedekah adalah suatu amalan yang sangat istimewa dari segi kedudukan dan ganjaran pahalanya Fadilat sedekah ini akan dibincangkan di bawah tajuk Fadilat bersedekah dalam bulan Ramadan sekejap lagi. Baik, kita akan bicarakan esok fadilat membaca Al-Quran dalam bulan Ramadan dengan izin Allah setakat ini dahulu. Hadza wabillahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.